namanya si Swaski. Swaski Tudung Melayu sudah sampai. Hei, mari. Berapa satu? Ya ini RM99 satu je. RM99. Iya ini. Ya ini dua helai RM100. Yang ini dua bukan RM99 sembilan. Tak ada. Ini yang ini dua helai RM100. Nampak tak? Cantik tak? Tak cantik mata korang memanglah kero. Okey, yang ini ada, ya Allah, yang ini cantik. Yang ini tengok warna ni susah apa tau. Okey. Pada mereka-mereka yang mengidam nak cari tudung-tudung yang cantik, yang kain sedap, kain sejuk, belilah tudung terbaru daripada AS Legacy. Ada syukri telah dan air. Ada syukri telah dan Lawrence. Okey, jangan lupa follow IG dan juga kontak nombor yang di bawah. Di bawah tu. Nampak ni.